Apa buat gue? Arakah Deli. Lima turun ke lima turban? Zat. Bangunlah kau. Semua pun kena. Ada pujuk dia suruh bangun. Roll over. Winci. Ha, nak pun dia keluar. Dah, ada apa ni? Ini abang nak. Abang nak tu. Abang nak tu dia main ke? Main dia. Tak, kalau jatuh pula dia. Dia tak ada siwan. Uncle. Uncle tak bawa kan? Kan nak pula dia jalan. Kenapa aku? Lupa lompat macam tu. Alah, kenapa tak tarik Win tu? Entah, lupa. Tak saya pernah main soka. Aduh. Tanah habis. Betul. Tanah. Betul lagi. Betul lagi kena. Release dulu. Reverse. Tiga, tiga, Wings tak tarik. Oh. Wings tak masuk. La ilaha illallah, baru nak tarik. Biasa main kat jeram, tak masuk. Pakai wing. Tarik ni. Okey. Go. Yeay. Punya lama kat situ gate juga. Saya nak tunggu. Kau malu. Jangan ikut macam ni. Pandai. Tu lain lah, champion. Wow, cantik. Oh, ada stopper kan? Oh, pakai stopper lah. Allah. Nasib baik. Janganlah kena jamdi tolonglah. Hoi. Hoi. Banyak lagi tak? Hei. Hei, kira. Jangan terbalik.